Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagian biografi Abuya Ali Karrar Sidhaji. Bismillahirrahmanirrahim. Kiai Ali Karrar bin Kiai Haji Sidhaji bin Kiai Haji Jazuli. Beliau lahir pada bulan Zulhijjah tahun 1375 Hijriah, bertepatan dengan Juli tahun 1975 Masehi. Ayah dan kakek beliau, Kiai Haji Sidhaji dan Kiai Haji Jazuli, adalah termasuk ulama besar Madura yang masyhur dengan kewalian dan karamahnya. Mereka tinggal di pesantren Tengkinah, Ropo, Pamekasan, Madura. Sementara ibu beliau, Nyai Latifah, adalah putri Syekh Ali bin Muhammad Ar-Rahbini. Keluarga Ar-Rahbini terkenal sebagai keluarga ulama Masjidil Haram abad ke-13 sampai 14 Hijriah. Baca di nasab ibu. Ketika beliau masih dalam kandungan 4 bulan, ayah beliau telah memberi nama Ali Karrar seraya mengharap agar kelak menjadi orang yang pantang mundur dalam membela agama dan maslahah umat. Dan alhamdulillah, ternyata harapan tersebut tercapai, terbukti dengan adanya karakter beliau di kemudian hari sebagai pejuang. Di masa kecil beliau mendapat pendidikan agama dari paman-pamannya sendiri di pesantren Tengkinah. Kemudian pada tahun 1977 Masehi, beliau berangkat ke Tanah Suci dan belajar pada Al-Imam As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani di Makkah Al-Mukarramah sampai tahun 1981 Masehi. Dan para masyayikh dan habaib yang mengajar di kediaman Abuya Al-Maliki Al-Hasani. Setelah pulang dari Mekah pada tahun 1982 Masehi, beliau aktif berdakwah di berbagai tempat, di pelosok-pelosok, di desa-desa di Madura, dan mendirikan lembaga pendidikan pondok pesantren di Desa Lenteng, Propo, Pamekasan, Madura. Lembaga tersebut diberi nama Al-Mahad Al-Islami Asy-Syalafi Darut Tauhid dan disingkat Misdad. Beliau Abuya Ali Karrar sangat konsisten sebagai pendakwah dan pendidik. Beliau sering pulang larut malam. Namun demikian, pada jam 3 pagi sudah bergegas ke asrama para santri. Beliau sendiri yang membangunkan santri untuk sholat tahajud. Beliau juga sering keluar pagi-pagi buta dan pulang siang, kemudian langsung ke mushola untuk mengajar siang. Beliau sangat menekankan kepada para santri agar istiqomah sholat berjemaah, sholat malam, dan membaca banyak wirid. Wirid setelah sholat 5 waktu, wirid khusus sebelum dan setelah subuh, wirid sebelum maghrib dan lainnya, di mana semua wirid itu beliau dapat ijazah dari guru beliau, Al-Imam As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Beliau berilmu tinggi, alim, bahkan alamah. Beliau membidangi beberapa macam funun ilmu, sharaf, nahwu, fikih, bulaghah, usulul fikih, mustalahul hadis, sirah, dan lain-lain. Beliau juga banyak menulis risalah, entah tentang akidah, akhlak, dan lain-lain. Namun demikian, beliau sangat tawadhu. Di antara bukti ketawaduan beliau adalah di mana beliau ketika dalam suatu majlis ilmu di depan orang banyak masih mau musyawarah atau bahkan bertanya kepada muridnya sendiri. Seperti ketika di majlis FMTQ, Forum Musyawarah Tafsir Quran, yang diadakan setiap hari Kamis mulai jam 9.00 sampai jam 12.00 zuhur. Majlis FMTQ adalah salah satu majlis yang beliau bentuk sejak beberapa tahun yang lalu, dan alhamdulillah saya salah satu anggotanya, di mana di majlis tersebut beliau mengkaji tafsir Al-Jalalain. Alhamdulillah sudah pernah khatam, tapi masih diulang lagi dari awal untuk disempurnakan hal ibadah. Beliau Kiai Haji Ali Karrar ahli ibadah. Selain yang wajib, tentunya beliau ahli tahajud, puasa sunnah di hari-hari atau bulan-bulan mulia, khususnya ahli baca Al-Quran.
di selain bulan Ramadan minimal 6 hari 1 kali khatam. Ahli baca solawat, baik baca Dhalailul Khairat, khatam setiap hari atau selawat-selawat yang lain khususnya di hari dan malam Jumat. Hal silaturrahim. Beliau Kiai Ali Karrar suka dan senang silaturahmi kepada famili-famili beliau. Beliau tidak pilih-pilih. Beliau sangat perhatian kepada semua familinya, hingga beliau menghimbau para famili beliau agar tidak memanggil beliau dengan sebutan Kiai supaya lebih akrab. Banyak dari famili beliau yang manggil beliau Kiai, yang mungkin karena sungkan. Beliau berharap para famili agar memanggil beliau sesuai dengan jalur kekerabatannya, entah itu paman, kakak, adik, emba dan lain-lain. Kecintaan beliau kepada para kerabatnya terbukti dengan dibentuknya oleh beliau satu majlis makrifat, majlis ta'aruf dan ta'rif berubat. Satu majlis silaturahmi yang menghimpun semua kerabat dari 4 buyut. Buyut Abdul Manan Kosampih Batu Ampar, Buyut Abu Syamsuddin Batu Ampar, Buyut Abdul Rahman Aji Tokat, Buyut Abdul Rahim Aji Tokat, Buyut Alawi Janggu Angsokah. Di tubuh beliau mengalir darah keturunan 4 buyut tersebut. Tidak sampai di situ, beliau bahkan mengumpulkan dan mencatat nama-nama para kerabatnya di buku silsilah. Perhatian beliau terhadap majlis makrifat tersebut sangat luar biasa. Kata beliau, engkau makompol bela-beleri ya sebagai bentuk pengabekteh de pengasepo kalaben makempo anak potona. Maka karena majlis makrifat tersebut perkumpulan dari garis keturunan 4 buyut, sehingga tidak heran jika yang hadir ribuan dari dalam dan luar Madura. Majlis makrifat diadakan 1 kali dalam 1 tahun, setiap bulan Muharram. Ayatul Husna, nasab Kiai Ali Karrar dari ibunda tercinta. Kiai Haji Ali Karrar bin Nyai Latifah binti Syekh Ali bin Syekh Muhammad bin Syekh Ali Ar-Rahbini. Syekh Ali Ar-Rahbini adalah guru dari Syekhona Khalil Bangkalan Madura, waliullah, sekaligus pendiri Jami'iyah Nahdlatul Ulama NU. Syekh Ali Ar-Rahbini guru Syekhona Khalil, masyhur dengan keahlian dan menonjol dalam bidang qiraat, riwayat bacaan Al-Quran. Mereka hafal Al-Quran dengan 7 qiraat riwayat. Adapun Syekh Ali Ar-Rahbini di akhir hayat beliau tertimpa sakit hingga mengalami kebutaan, sehingga beliau pun berhenti mengajar di Masjidil Haram. Namun Syekhona Khalil tidak berhenti belajar kepada Syekh Ali Ar-Rahbini setelah beliau buta, karena Syekhona Khalil memohon izin untuk terus belajar di rumah beliau dan beliau pun berkenan. Syekhona Khalil sangat menghormati gurunya Syekh Ali Ar-Rahbini, Syekh Ali Ar-Rahbini, sehingga ketika Syekh Ali menyuruh Syekhona Khalil pulang, Syekhona Khalil mematuhi perintah itu walau sebenarnya beliau masih merasa kurang ilmu dan masih ingin menambah ilmu. Bahkan kepatuhan itu Syekh Khalil diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedikit cerita kedatangan Syekh Ali, kakek Kiai Haji Ali Karrar ke Indonesia Madura, cukup menarik sebagai salah satu cerita karamah Syekhona Khalil. Syekh Ali Ar-Rahbini datang ke Indonesia pada tahun 1921. Waktu itu Syekh Ali masih berusia 18 tahun. Pada suatu pagi setelah solat subuh, seperti biasa Syekhona Khalil mengajar santri di mushola. Tiba-tiba Syekhona Khalil menutup kitab dan berkata, "Sebentar lagi ada tamu agung, yaitu cucu dari guruku, Syekh Ali bin Muhammad bin Ali Ar-Rahbini." Padahal waktu itu belum ada telepon. Setelah Syekh Ali datang, Syekh Khalil menyuruh santri untuk mengambil 3 gelas di atas nampan. Gelas yang pertama diisi air putih,
gelas kedua diisi susu, gelas ketiga diisi kopi. Syekh Khalil kemudian berkata kepada santri-santri, apabila Syekh Ali minum susu, insya-Allah beliau tidak lama di Indonesia. Apabila Syekh Ali minum air putih, insya-Allah beliau akan tinggal lama di Indonesia dan akan pulang ke Mekah. Apabila Syekh Ali minum kopi, insya-Allah beliau terus tinggal di Indonesia. Para santri pun menunggu saatnya Syekh Ali memilih di antara 3 gelas itu. Syekh Ali memilih dan meminum kopi. Spontan saja para santri bersorak gembira. Syekh Ali hanya tersenyum saja karena tidak mengerti apa yang terjadi. Semoga cucu dan keluarga dari 2 waliullah tersebut selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin.